Because of ikhlas, sekarang ni result saya Math, Science dengan BI dah dapat bagus. If not, saya punya result akan drop and saya susah nak study kat rumah. So, this is the best place for me to study. Cikgu akan beri dulu contoh soalan dari tahun-tahun lepas. Lepas tu dia tunjukkan cara ringkas untuk kita faham pengiraan dia. Kemudian cikgu tu sendiri akan bagi nota latihan untuk kita lebih fahami tentang soalan tu. Kita dapat tahu sini ada ikhlas kan, kita datang. So bila saya datang sini, saya dapat tahu ada bahasa Inggeris, BM semua. So mudah sikit lah bila kat sekolah kalau cikgu tanya apa, saya mudah jawab lah. Macam kat sini dia dah ajar bahasa Inggeris, matematik, macam ni jalan cara kerja dia. Sebelum kat sekolah buat, dia sini dah buat dah. Yang meningkat bagi saya ialah BI. Bila bulan 1 tu saya punya BI low. Bila saya join ni masa bulan 3, saya punya BI rate naik sikit daripada C naik ke B+.